anda ingin manipulate untuk anda punya map, anda perlu tekan butang properties. Okey, dekat sini contoh data point eh. Cuma anda klik data point, anda boleh klik kanan ataupun right click, anda boleh pergi kepada properties. Okey, cuba klik properties. Bila anda klik properties, maka dia akan ada simbologi, dia akan ada label, dia akan ada mask, 3D, diagram, joint attribute and so on and so forth. Biasanya yang paling basic kita akan tengok adalah simbologi. Simbologi ni apa? Penyimbolan. Simbol lah. Baik, dekat simbologi ni, cuba tuan-tuan dan perempuan ubah color mengikut kesukaan tuan-tuan dan perempuan. Contoh eh, saya tukar color kuning. Okay, contoh, saya tukar color kuning. Kemudian dari segi bentuk, saya tukar pula bentuk yang ni. Macam bentuk apa? Bentuk marker yang warna merah ni. Ha, saya tukar kuning tadi kan? Ha, marker warna merah macam tu. Kemudian saya boleh tekan butang apply. Apa yang terjadi? Dia akan membintat-bintatkan begitu. Ha, macam ni lah contoh. Ha. Boleh nampak kan? Okey. Dah nampak ya? Itu panggil simbologi. Maksudnya apa? Simbologi. Nak menukar simbol. Okey. Ada yang rasa tak berapa suka dengan color coklat ni. Nak tukar anda punya tumpat ini kepada color lain. Macam mana nak buat? Pergi ke tumpat. Pergi ke right click. Pergi ke properties. Ha, tukarlah color mengikut anda punya kesukaan. Anda boleh tukarlah. Nak color apa? Color hijau lah. Misalkan kata kan. Color hijau, saya nak macam pudar-pudarkan sikit hijau dia. Ha, contoh. Supaya saya boleh nampak hijau muda begitu. Ha, kontra kan? Nampak kontra. Jadi tak jadi? Ha, dah cantik kan? Okay, next step. Apa nak buat lagi? Contoh, saya nak letakkan label. Label, eh? Label. Saya boleh pergi ke tumpat, right click, tekan properties. Saya boleh pilih perkataan label. Label ni, dia akan tanya nak label apa. So, saya akan tekan butang single label. Saya nak label apa benda? So, saya akan pilih label berdasarkan mukim. Inilah NEM. NEM ni nama lah, nama. So, bila saya tekan apply, dia akan ada lah kat sini. Ketil, genting, tujuh, macam-macam lah. Kalau salah, minta maaf eh. Sebab saya pun ambil daripada orang. Kod-kod dia dah dinamakan yang baru dan sebagainya. Saya minta maaf lah. Kat sini ada tabar, ketil, genting dan sebagainya. Oleh kerana tak berapa nampak, saya boleh adjust dekat properties tadi. Yang ini, tuan-tuan dan perempuan akan bermain dengan artistik lah. Tuan-tuan dan perempuan boleh explore lah. Contoh saya buat 40 eh. 40, saya tekan apply. Macam tu. Nampak tak? So, sekarang ni saya boleh nampak. Macam tu. Tabah keting, tujuh tupak, teluk rejuna, mak neralang dan sebagainya lah. Macam-macam ada. Ni contoh kalau anda nak buat label. So far boleh? Peringkat sederhana. Simbologi peringkat sederhana ni digunakan untuk membuat pewarnaan. Contoh, kalau tuan-tuan dan perempuan ingat data point ini, cuba klik kat data point, right click pada data point tu. Right click pada data point, anda boleh pergi kepada open attribute table. Anda akan nampak ada data yang agak banyak lah, iaitu data lelaki, perempuan. Kemudian kita ada data total. Betul tak? Okey. Sekarang ni, saya nak ambil satu contoh. Saya nak tengok berapakah bilangan orang yang paling banyak ahli keluarga. Misal kata kan. Dan saya nak colorkan. Paling banyak ahli keluarga, color pekat. Paling sikit ahli keluarga, color. Color tak pekat sangat lah. So, itu dipanggil simbologi sederhana. Anda boleh pergi pada data point, right click, pergi kepada properties. Pada properties ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada perkataan single symbol. Anda tukar single symbol ni kepada graduated. Graduated, maknanya menaik ataupun dia mempunyai level. Makin banyak orang, dia color merah, contoh. Makin tak banyak orang, dia color putih. Tengok color ni lah. Ni color kita putih ke merah. Kemerah. Jadi value di sini, tuan-tuan dan perempuan perlu pilih apa value kita. So kita akan pilih value-nya adalah total. Okay? Kalau tuan-tuan dan perempuan nampak perkataan sigma ni, ini bermaksud anda boleh buat equation. Anda boleh buat macam formula lah. Perempuan campur lelaki sama dengan total berapa. Pun boleh sebenarnya. Tapi saya tak nak tunjukkan tadi sebab dikhuatiri tuan-tuan dan perempuan akan rasa agak sukar nak faham untuk mula-mula ni lah. Okey, bawah ni kita ada tulis equal quantile, maknanya dia mempunyai kesamarataan setiap darjat ni. Jadi kita tukarlah daripada 5 kepada 3 lah contoh. Kita tukar pada 5 kepada 3. So dia akan ada 0 sampai 2, 2 sampai 4, 4 sampai 8. Okey, ambil kat mana? Dekat bawah ni tuan. Dia ada tulis equal quantile ni, tuan boleh ambil
ikut kuantan ni maksudnya tuan-tuan apa boleh buat macam pengkelasan dia. Ha, ni biasanya inspektor kesihatan mahir lah untuk buat penilaian risiko kan. Risiko sederhana, tinggi ataupun rendah. Jadi tuan-tuan apa boleh tekan butang apply. Bila kita tekan, pardon tuan, macam mana? Tak, saya tukar jadi 3 je. Sebab kalau 5 dia terlampau besar sangat. Ambil 3 je. Okey, kemudian kita boleh tekan butang apply. Bila tuan-tuan tekan apply, nampak tak? Dia bertukar-tukar color, ada merah pekat betul, ada merah tak berapa pekat sangat, ada merah yang tak berapa putih sangat dan sebagainya. Okey, kalau saya tanya tuan-tuan dan puan dari segi pandangan mata kasar, katakanlah kawasan ini A, B, C, yang mana tuan-tuan dan puan akan memberikan keutamaan? Contohlah contoh. A, B, C, mana yang akan diberikan keutamaan secara mata kasar? A. Ha, itu adalah contoh. Kenapa kita kena menspesialkan data kita? Hanya melihat kepada kawasan, kita tahu kawasan ini memang memerlukan sedikit penekanan sebab populasinya agak signifikan berbanding dengan kawasan-kawasan yang lain. Okey, lepas A nak buat B ke C dulu? C dulu. Ha, contoh. So, itulah contoh paling asas. Nanti tuan-tuan buatlah algoritma sendiri. Ini saya tunjuk berdasarkan keperluan bilangan manusia. Ha, mungkin tuan-tuan ada buat penyelidikan yang lebih. Antara lelaki dengan perempuan, kena tengok pula mana yang paling banyak perempuan. Sebab perempuan selalu pergi tandas contoh, atau perempuan selalu menggunakan tandas untuk membasuh dan sebagainya contoh. Ini saya contoh. Jadi bilangan perempuan tu perlu dipertimbangkan dahulu berbanding dengan bilangan lelaki-lelaki tak mandi satu hari dua hari pun. Okey, dia steady lah macam tu. Contoh, ini saya contoh. Contoh, jangan kecil hati Dah siap, ini dipanggil simbologi sederhana. Saya memberikan pula cadangan kepada tuan-tuan dan perempuan. Cuba tuan-tuan dan perempuan buat. Saya ni latihan lah ya. Cuba tukarkan color mana yang AKSB dan juga bukan AKSB. Macam mana nak buat? Mana yang mana yang KKM dan yang bukan KKM. Macam mana nak buat? Apa jenis-jenis perkhidmatan yang kita bagi kepada masyarakat? Cuba gambarkan melalui map. Macam mana nak buat? Properties. Lepas tu anda akan tukar agensi ini kepada apa? Kepada sistem. Sistem BERK. Sistem BERK ni sistem bekalan lah. Anda boleh tekan butang apa? Classify. Okay. Oh, dia tak keluar. Sistem BERK ni apa? Sistem bekalan kan ni? Classify. Okay. Kita ada AKSB ataupun telaga tube. Ni contoh. Saya tukarkan kepada color biru. Dan telaga tiup ni, saya tukarkan simbol dia kepada bentuk telaga. Ada telaga? Ni lah. Gambar cam macam ni. Apply. So, kita boleh nampak mana yang telaga tiup, mana yang AKSB. So, kawasan sini banyak telaga tiup. Betul? Kawasan ni banyak AKSB. Okay? Ni kawasan ni tengah-tengah dia ada telaga tiup. Kat sini banyak telaga tiup. Okay? Nampak ya? Ini panggil simbologi. Setakat ni ada soalan tak untuk simbologi? Ya, tuan? Okay. Advance lagi daripada advance tadi. Boleh ya? Anda masih okey lagi ke? Kan? Dah kicap dah ni? Boleh lagi ya? Boleh kicap. Okey. So sekarang ni, apa yang kita nak buat? Kalau anda tengok dengan mata kasar, saya nak tanya. Antara kawasan ini, sekejap tak berapa nampak ya? Dia macam tak berapa sharp kan? Ni pun memang tak sharp sangat ya? Ni zoom. Dia dah ni. Dia punya point of view dia dah max ya? Okey, tak apa. Okey, ni okey sikit Alright, saya nak tanya, secara mata kasar, antara kawasan yang saya tunjuk pakai tangan saya yang ini dengan yang ini, yang mana satu mempunyai bilangan yang lebih banyak? Yang ni ke yang ni? A ataupun B? So, kalau kita tengok mata kasar, kita mungkin tak tahu kan berapa banyak. Jadi, untuk kita nak kenal pasti dengan sejelas-jelasnya berapa banyak yang telah dibuat oleh kawan-kawan kita ataupun tim kita dekat mukim sesuatu dengan sesuatu mukim yang lain, maka kita boleh gunakan spatial untuk mengira. Jadi panggil sebagai spatial count lah. Contoh kat sini kan kita ada dot. Ni semua dot kan? Data-data titik. Jadi kita nak kira berapa banyak titik dekat poligon yang ini. Berapa banyak titik dekat poligon yang ini. Macam mana nak buat? Kita boleh kira manual lah. Tapi itu dipanggil kaedah gali kubur. Jadi kita jangan kira macam tu lah. Kita kira secara elektronik. Macam mana? Anda boleh pergi kepada vector. Okay. Anda pergi kepada analysis tool dan anda pergi kepada count point in polygon. Count point in polygon. Okey, count point in polygon ini bermaksud kita akan meminta komputer tolong kira berapa banyak
titik yang ada dekat dalam daerah ini, dalam mukim ini. So kita akan biarkan poligon tu tumpat dan point dia adalah data point. Okay, so far boleh follow eh? Kemudian count field name ni, 6 point ni anda tuliskan sebagai number, NO je lah, NO. NO. Kemudian anda boleh tekan butang run. Okay, run. Bila anda run, maka keluarlah pula satu lagi map yang berbentuk color merah. Betul tak? Okay, merah ni macam biasa semalam kita dah bincangkan, dia bentuk apa tu? RAM. RAM maknanya dia belum save lagi, betul? Okay, tolong savekan dia. Macam mana nak save? Export, save features as. Kita export sebagai X-ray shapefile dan kita letakkan dekat sini sebagai tumpat tumpat underscore survey. Survey. Tumpat underscore survey. Kita tekan save dan OK. Maka akan ada tumpat underscore survey. Okay. Tolong buang count kita ni tadi. Remove layer dia. Dan tolong uncheckkan data point dan tumpat. Nah, biarkan tumpat survey saja. Ataupun letakkan tumpat survey ni di sebelah atas pun boleh lah. Sebelah atas sekali. Okay. Tumpat survey. Boleh follow? Setakat ni boleh follow kan? Okay. Sekarang kita nak mengkalakan bilangan orang yang kita tahu dekat kawasan ini dengan ini. Ada, dalam ni ada orang ke tak? Macam mana kita nak tahu dalam ni ada data ke tak? Kita boleh tekan tumpat survey, right click, pergi kepada open attribute table. Bila anda tekan open attribute table, apa yang tuan-tuan akan nampak, tengok eh. Dekat sini, ketil ni, ada 12 orang yang telah kita sampel sebenarnya. Dekat geting, ada 62. Dan dekat bunuhan, ada 1. Bunuhan tu, tak silap saya, saya kot yang key in. 1, yang dekat kawasan sini. Ya. So, kalau tuan-tuan nampak, dia akan ikut berapa banyak sampel yang ada dekat dalam poligon-poligon yang berkenaan. Tapi tak berapa menarik kan. Oleh itu, kita boleh buat simbologi. Pergi kepada properties, macam biasa, kita boleh ambil, kita panggil sebagai graduated. Dan value kita adalah no. No ni number lah. Dan kita boleh tekan classes ni, anda buat 3 lah macam tadi. Equal quantile juga, sorry. Kita boleh ambil equal interval lah, equal interval. Dan anda boleh tekan butang apply. So kita akan nampak macam ni lah. Kita ada color. Kita ada color. Mana sampel yang paling banyak dibuat dekat kawasan ni. Yang ini sampelnya tak banyak. Yang ini pun tak banyak. Ni ada 1. Kat sini ada 12. Kat sini ada 62. Ini contoh. Macam mana you nak menjustifikasikan kawasan itu. Contoh macam tadi kan, kita ada risiko kan. Berapa ramai perempuan, berapa ramai lelaki. Kawasan mana yang lebih banyak berisiko. Yang itu kita akan colorkan. Menggunakan polygon. Okay, setakat ni tadi dah siap. Saya akan right click, pergi pada properties. Okay, dekat graduated ni, sebenarnya anda boleh custom. Custom maknanya apa? Anda boleh adjust lah. Macam ni saya adjust lah. Saya adjust. Kosong semua akan putih. Lepas tu saya buat sekejap, yang ni saya tambah lagi satu lah. Saya buat 4 eh. Saya buat 4. Kosong. Kosong sampai kosong. Maknanya yang tak ada data semua putih. Lepas tu kosong sampai 5. Mana yang ada 5 je sampel. Color merah muda. Lepas tu 5 sampai 20 sampel. Maka dia akan jadi color merah pekat sikit. Lepas tu last sekali pekat habis. Bila saya tekan butang apply, maka ada 4 color lah. Color putih. Kalau merah muda, merah cair sikit, merah pekat. Ini untuk apa? Untuk kita menentukan kawasan mana yang berisiko. Contohnya lah. Macam yang ini tadi saya gunakan apa? Saya gunakan bilangan. Bilangan apa? Bilangan sampel yang diambil. Contoh kita ada IK 10 orang. Satu daerah. Satu daerah tempat ni. So kita nak setiap IK ni jaga mukim-mukim yang berkenaan. Okay, kita boleh tengok lah berapa mukim yang telah kita collect data. Berapa mukim yang kita tak collect lagi data. So this is one of the way how you want to visualize lah. Berapa banyak data dalam tempat itu. Okay, setakat ni jelas eh? Boleh? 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 Boleh follow? Boleh. Boleh eh? Okay. Kita pergi sedikit lagi advance daripada yang advance tadi. Boleh? Ini tumpat eh? Ini tumpat betul? Ni tumpat. Ni tumpat. Kita pergi kat tumpat. Yang tumpat survey ni tadi kita biar dulu. Kita pergi kat tumpat. Baik. Okay, ini data. Okay, ini data kita.
data kita ada dot-dot, ada tumpat. Okey, tumpat survey ni saya letak sebelah bawah. Okey, saya letak sebelah bawah. Saya susun dia ikut urutan. Okey, kalau anda follow saya perlahan-lahan ni, insyaAllah lah anda boleh dapat. Okey, next one adalah kita nak melayerkan. Nak melayerkan. Nak layer ni maksudnya apa? Nak letak apa lagi yang ada dekat kawasan itu. Okey, kita tahu kawasan yang paling banyak adalah kawasan yang ini. Yang saya kuningkan ni. Ini kawasan yang paling ramai kita panggil sebagai orang yang telah kita sampel. So now we want to know the detail. Kan? Kita nak tahu secara lebih accurate apa yang ada kat sini. So tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan apa yang dipanggil sebagai OpenStreetMap. Dekat dalam QGIS ni dia ada satu dipanggil OpenStreetMap. OpenStreetMap ni kita boleh letak di bawah sekali kita punya data layer ni. Sebab apa? Sebab kita nak tahu apa yang ada kat situ. Ni. Nampak tak? Kita ada tumpat dan kita ada data kita. Sekali lagi pertama, tuan-tuan dan puan-puan akan susun layer kita ni dulu. Okey, data point atas sekali. Bawah dia adalah tumpat. Bawah sekali tumpat survey. Tapi tumpat survey ni saya uncheckkan dia. Uncheck maknanya saya hilangkan dia daripada pandangan mata. Sebab saya nak buat benda lain ni. Kemudian saya ambil OpenStreetMap. Saya double click OpenStreetMap. Dia akan masuk OpenStreetMap tu. Dan saya susun di bawah tumpat. Okey. So sekarang ni, kalau saya hilangkan tumpat, so kita nampaklah ini point kita dan bawah tu adalah OpenStreetMap. Nampak kan? OpenStreetMap duduk di bawah data point. Di bawah data point Okey, dah sudah. So kalau anda zoom sikit, anda boleh nampaklah. Inilah yang telah anda pungut semalam. Pungut ke, apa, collect ke kat sini. Kat sini kita ambil semalam. Nampak tak? Ada orang yang collect data kat kawasan ini. Kita boleh nampak lah. Ada tak orang yang collect di kawasan yang tak sepatutnya collect. Pun kita boleh nampak. Contoh kan. Ni contoh. Ada yang pergi pekalan kubur semalam. Beli coklat kan. Tak ada masalah. Ni contoh. Ada yang ambil data kat sini. Kat sini. Okay. So kita boleh nampak lah. Ni ada yang buka kat kedai. Ada yang... kawasan mana? Ni dekat BSN ambil duit ambil duit betul pergi pengalaman kubur. Itu semua standard lah. Kita boleh tahu. Contoh. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Ni contoh ada kawasan yang islanded. Maknanya ada kawan kita ni seorang-seorang je pergi kat sini. Entah apa dia buat yang lain semua memang ada nampak dia punya cluster tu kan. Yang ni seorang-seorang je kat sini. Pelik ni. Yang ini pun sama. Seorang-seorang je dekat sini. Ini dipanggil sebagai keajaiban manusia. Contohlah kan. Okey, macam ni kan. Anda apa yang anda boleh lihat daripada sini? Anda boleh nampak maknanya jalan pun tak ada, tapi sudah ada kehidupan di sini. Kita tak tahu apa yang hidup di sini, manusia atau haiwan. Tapi kita tahu ada sampel telah diambil, Maknanya tak ada jalan yang rasmi, betul tak? Sini tak ada jalan rasmi, Jadi kalau tuan-tuan dan puan-puan nak lebih nampak, tuan-tuan dan puan-puan boleh masukkan lagi satu namanya satellite. Boleh nampak. Oh, ini kawasan perumahan baru. Nampak? Itu tujuan dia. Kenapa kita melayer-layerkan ni supaya kita nak tahu apa yang terjadi dekat bawah tu. Tapi anda kena ingatlah bila pakai satellite image, kadang-kadang dia tak update lah. Macam ni kan semalam tak silap saya, kawasan ni dah ada bangunan lah. Dah ada bangunan. Kawasan ni tak ada bangunan lagi. Ini contoh. Ada kawan-kawan kita yang ambil kawasan ni. Tapi kalau kita tengok, sebenarnya jalan pun tak ada lagi. Tapi ada perumahan telah dibuat. Okey. Jelas ya? Setakat ni ada apa-apa soalan tak? Nampak kan? Tapi kalau tak berapa nampak, apa yang anda boleh lakukan, pergi kepada satellite ni, contoh, pergi kepada properties, kurangkan keopasitiannya. Maksudnya, tuan-tuan dan perempuan, bagi dia jadi macam tak berapa, apa kita panggil? Opacity, transparent lah. Maknanya tuan-tuan perempuan kurangkan transparency dia. Supaya tuan-tuan perempuan boleh nampak lah dekat belakang tu ada apa kan. Macam ni lah, tadi kan dia pekat, macam ni kan dia tak pekat sangat. Boleh nampak belakang tu ada jalan. Sebab kita ada OpenStreetMap, kita ada data-data yang berkenaan macam tumpat survey ni kan. Anda pun boleh check kan juga tumpat survey macam tu. Sekali lagi, dekat satellite, contohnya anda right click pergi pada properties, anda pergi kepada transparency. Anda kurangkan transparency dia kepada contohlah 50%. Anda boleh gunakan dragging mechanism ataupun type lah. Anda boleh type, tekan. Tu dia kurang sikit. Jadi dia tak pekat sangat lah. So anda boleh nampak apa yang ada dekat situ. Sebab mungkin tuan-tuan dan perempuan nak nakkan data point ini lebih nampak timbul kan. Sebab nak tunjukkan dekat orang apa yang kita dah buat. Okey, setakat ni jelas? Ni paling basic lah. Ni paling basic saya tunjuk.
Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dan kita tengok kebanyakan kawan-kawan kita memang betul-betul collect data lah. Macam yang ini memang betul collect lah kot. Tapi dia collect kat tengah jalan ni. Oh, ada kedai kot kat sini. Contohlah, kadang-kadang kita, kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat, ingat tak yang saya kata semalam, masukkan nama asesor. Nama asesor tu sebenarnya penting sebab nanti, contohnya lah, tuan-tuan dan puan-puan 36 yang 42, 41, nak tengok ni siapa yang collect data kat tengah jalan ni. So, kita boleh nampak nama dia. Nama dia adalah tak ada nama, nasib baik. Kalau ada, kena bahan. Macam tu. Contoh kalau kita tengok kawasan ni kan, kita boleh gunakan yang dipanggil sebagai select features by freehand. Contoh ni saya gunakan freehand. Okay, saya dah select ni. Dan saya boleh right click dan pergi kepada open attribute. So saya boleh nampak lah. Ini adalah team mana yang buat. Okay, ni tak ada team. Okay, contohlah. Saya nak tengok team Orden. Contoh. Team Orden. Oh, Orden ni memang banyak betul. Okay, saya boleh pergi dekat team Orden ni. Saya boleh tengok dekat mana Orden ni pergi. Nampak tu. Orden ni pergi dekat kawasan yang berkenaan. Ni semua Orden punya kawasan. Okay. Orden memang jujur kan. Okay, kita boleh pergi team 3. Team 3 ni ada urut besar, urut kecil. Kita tengok team 3 ke mana. Kita boleh nampak lah. Team 3 dekat sekitar jalan raya. Macam tu. So, kita boleh tengok juga tim yang sebenarnya, apa tu, pergi ke pengalaman kubur pun boleh nampak. Tapi dia tak ada tulis nama tim lah. Dia tak ada nama rasanya. Memang pandailah tim ni. Dia mengelak daripada diketahui umum. Ni contoh. Tim ni, kalau kita tengok, memang tak ada nama. Saya rasa tak ada nama ni. Kalau kita tengok, memang tak ada nama. Assessor dia, null. Memang tak ada, null. Dia memang pandai. Memang pandai. Baik. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dikasih sekalian, itu adalah perkara asas. Yang saya cerita ni semua adalah masih lagi asas. Masih lagi asas. Tak ada apa pun lagi analisis-analisis yang tuan-tuan dan puan-puan lakukan di peringkat yang lebih tinggi lah. Okay? Okay, kan? Okay lah kan? Alright. So, sekarang ni, saya ceritakan sikit yang advance sikit lah. Nak ke tak nak? Ke dah tak sanggup dah? Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan ingat, kita ada satu yang dipanggil OpenStreetMap. Betul tak? Okay. Saya uncheckkan saya punya satellite. Saya biarkan OpenStreetMap. So, sekarang ni, saya akan gunakan OSM ataupun OpenStreetMap punya plugin untuk mengekstraksi ataupun untuk mengeluarkan data-data yang memang telah ada, telah dibina oleh masyarakat dunia dalam nak membuat map di Malaysia ni. So, anda boleh gunakan satu plugin yang dipanggil sebagai OpenStreetMap importer. Sekejap, saya try double check ada tak. Ni Quick Map Services, saya boleh pergi kepada OSM dan kita boleh pergi kepada OSM standard. Sekejap, saya tak ingat ni. Allahumma salli ala Muhammad, OSM standard. Oh, dia dah buka. Sebab saya nak ambil data tu. Miscellaneous. Okey, saya ada satu idea yang lebih senang. Yang ni mungkin mencabar sikit. Okey, pergi ke internet. Anda pergi kepada OpenStreetMap. Okey, dah pergi OpenStreetMap. Okey, buka OpenStreetMap. Dan cari anda punya kampung tadilah. Anda punya kampung tadi, tak silap saya, dekat klinik kesihatan Pengkalan Kubur. Pengkalan Kubur. Kubur ke kubur? Kubur. Okey, anda boleh go lah. Selepas anda go, nanti dia akan bawa map kita ni ke kawasan yang berkenaan lah. Sebab kita nak extract. Tak ada pencarian . Dia bukan tak mencari, dia mungkin dia tak update lah. Dia tak tahu nama tempat tu. Okey, tak apa. Saya cari, saya tak jumpa ya. So, apa yang saya buat sekarang, saya buat secara manual. Saya cari kat mana tempat. Tempat yang tuan-tuan dan puan-puan buat ni dekat mana . Dekat kawasan Kampung Nelayan ke? Bukan . Kok Beludah bukan? Tak lagi. Pak Keral. Kampung Geting. Okey, terima kasih. Alright. So, kita akan cuba mengekstraksi ataupun kita nak extract maklumat-maklumat berikutlah dekat kawasan ni . Kita nak extract. Apa maksud saya extract?
Dekat kawasan ni, kita ada banyak kan? Ada banyak line, ada banyak poligon. Jadi, salah satu cara adalah kita boleh buat poligon tu atau kita boleh ambil dia apa orang dah buat. Jadi, cara dia adalah anda perlu select lah. Anda perlu pilih. Sekejap, saya nak export. Okay, tekan butang export. Dah export dah. Dah pergi open street map, dah cari kapung geting. Dah cari ke belum? Dah eh. Lepas tu tekan butang export di sebelah kanan atas. Di sebelah kiri atas ni ada export. Okey, dekat sini dia akan bagi tahu kat mana nak ambil. Okey, kita nak ambil kawasan ni lah. Kawasan kapung geting ni eh. Yang mana kawan-kawan pergi pekala kubur tu, kemudian lah. Okey, kita tekan butang export. Okey, selepas tuan-tuan tekan butang export, dia akan keluar map OSM. Ada tak keluar OSM? Ada. Okey. Selepas itu, anda boleh pergi kepada QGIS untuk anda download yang OSM tadi. Okey. Yang ini, minta maaf, saya tak ingat sekejap. Vector ada Quick OSM. Tuan-tuan punya puan punya, tak silap saya, tak ada. Betul? Vector Quick OSM ada tak? Tak ada. Tak ada, boleh pergi sebelah kiri, namanya plugin. Okey. Tekan butang Manage and Install plugin. Lepas tu, tuan-tuan puan boleh cari Quick OSM tadi. Plugin ni macam kita punya extension lah yang kita nak tambah baik. Macam handphone, kita nak letak apps. Quick OSM. Error. Dia internet. Dia perlukan internet. Plugin, manage and install plugin. Lepas tu dia akan perlukan internet. Tuan-tuan dan puan, tolong type perkataan Quick OSM. Quick OSM. Lepas tu install. Boleh data tadi daripada OpenStreetMap. Saya dah download. Okey, kemudian apa yang saya akan buat sekarang, saya akan pergi kepada vector Quick OSM. Selepas saya tekan export tadi kan, dia dah download. Okey, dekat sini kalau tuan-tuan puan tengok, dia ada minta Quick Query, Query OSM file. Saya akan ambil OSM file dan saya akan masukkanlah data tadi. Saya dah download map eh. Map 3 OSM, saya tekan open. Okey, tengok ya. Bila saya tekan open, apa yang akan terjadi? Komputer sebenarnya akan cuba menarik seberapa banyak maklumat yang ada pada dokumen yang kita sediakan tadi dan dia akan tampalkan dalam kita punya file. Okey, ini contoh yang daripada Quick OSM. Faham tak maksud saya? Ini adalah yang kita ambil kat internet tadi. Ini adalah benda-benda yang dia ambil lah. OSM file dia, OSM file. Kat sini ada dia punya point. Kat sini ada data point, kat sini ada line. Line ni maksudnya jalan raya lah. Okay. So, ini adalah contoh aplikasi penggunaan OSM. OpenStreetMap. Saya rasa mungkin tuan-tuan puan tak berapa faham ni. Tapi maknanya kat sini tengok eh. Ini kan jalan raya, nampak tak? Kalau kita nak tulis, nak lukis jalan raya satu-satu memang kicap bang. Memang kicap. Jadi, bila kita gunakan Quick OSM ni, maknanya kita dah selesai. Dari segi penamaan jalan raya. Jalan raya ni kita dah tahu. Dah ada jalan raya dah. Kalau kita letak data point kita, ni data point kita, ni jalan raya. Nampak tak? Dia terus ikut apa yang telah kita ada. Kalau tak jalan raya ni, kena buat satu-satu. Tapi kita boleh ambil dia daripada Quick OSM tadi. Dia akan ada dah. Ni jalan raya kan? Yang lain ni jalan raya. Contohnya, kita nak tengok bangunan. Kita boleh klik. Nanti kita boleh nampak lah yang kat sini ada sekolah dan sebagainya. Okey? Oleh kerana ramai yang tak boleh nak buat sebab certificate error, kita tutuplah cerita OSM ni. Okey, tutup. Nanti tuan-tuan puan akan kecewa dan sedih, jadi kita tutup je. Tutup je. Tutup. Sekarang ni kita buat dua je, data point dengan tumpat. Okey, data point dengan tumpat. Sorry. Anda tak berapa suka tumpat kan? Anda suka yang gambar satellite kan? Okey, macam ni kan? Okey, next. Apa yang kita nak buat sekarang adalah kita nak membuat simbologi kita dah buat. Kita pun dah kira bilangan berdasarkan kawasan. Next, apa yang kita patut buat adalah kita boleh buat heat map. Contohlah kita nak buat heat map. Heat map ni pun simbologi juga. Tapi anda dah tahu buat, saya tunjuk je lah. Dekat properties ni, kita ada kategori ni kita boleh tukar kepada heat map. Heat map ni, apa yang dia akan buat, dia akan tukar colour lah. Dia akan tukar colour. Dan pada tukaran colour ni, anda jadikan satu colour di hujung sebagai transparent. Dan satu colour di hujung sebagai colour yang sebenar. So, jadi macam tu. Ini panggil heat map lah. Kawasan mana yang paling banyak, kawasan mana yang tak banyak. So, kalau tanya saya, kawasan yang ini paling banyak lah. Sample yang diambil lah oleh inspektor kesihatan. Kawasan-kawasan lain ni, tak banyak sample diambil lah. Ini contoh macam mana kita nak gunakan simbologi. Ini masih lagi simbologi. Okay, next kita pergi kepada vector analysis. Dalam vector analysis ni, dia ada elemen spatial statistics. Tapi spatial statistics ni mungkin tuan-tuan dan puan-puan rasa tak best untuk kita pelajari sekarang.
marilah kita bawa data kita ni tadi kepada internet. Saya tengok tuan-tuan dan puan macam berminat nak bawa data ke internet lah, ke tak minat langsung. Sekejap ni saya ambil total ni tadi. Saya akan ambil classify. Okay, tak apa, tak apa. Kita buat sama-sama lah. Kita buat sama-sama. Okay. Sekarang ni, ini heat map dapat tak? Tak dapat. Semula eh. Okay. Heat map, pergi dekat data point. Right click. Properties. Okay. Dah sudah? Okay. Dekat atas ni, kita ada single, symbol, categorize, graduated. Kita ambil yang bawah. Second last, namanya heat map. Okay. Dekat heat map ni, kita ada radius dan sebagainya. Color ram ni, anda pilih lah color yang anda suka. Okay, saya akan ambil di sebelah kanan. Color saya adalah saya ambil spectral. Okay, dah ambil dah? Okay, dah ambil spectral. Tekan balik arrow ke bawah ni. Tekan butang edit color ram. Okay, dah tekan dah edit color ram. Dah tekan dah? Okay, dekat color nombor satu ni, dia ada color merah kan? Ha, anda tekan butang arrow ke bawah, tukar kepada transparent. Okay, kalau tak tukar kepada transparent, nanti semua map kita jadi merah. Itu sebab kita ada transparent ni. Lepas tu anda tekan butang O, okay. Dan anda boleh tekan butang apply. Bila anda tekan butang apply, dia akan ada hotspot. Ini dipanggil hotspot lah. Hotspot ini biasanya digunakan untuk menilai berapa banyak bilangan case. Kalau penyakit lah. Kalau anda punya isu ni, contoh berapa banyak komplain. Berapa banyak masalah yang ada. Macam contoh Encik Idros punya data kan. Dekat mana komplain yang paling banyak inspektor kesihatan buat kan. Kat situ adalah hotspot. Kawasan yang panas. Kawasan yang perlu diambil tindakan segera. Ini contoh penggunaan hotspot. Ataupun heat map. Okey, dapat tak hasil kan? Boleh tak? Jadi ke tak jadi? Tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya akan tunjukkan sekarang ini. Bagaimana cara kita nak membawa data kita ni tadi. Kepada data yang boleh dibuat secara dashboard. Dan saya percaya dashboard ni. Kalau saya bawa macam itu je, nanti tuan-tuan puan akan confuse. Sebab kita ada plugin yang kita boleh buat dashboard. Ini contohlah plugin dekat dalam QGIS. Tapi tadi saya perasan anda ada SSL certificate. Memang tak boleh install lah. Kalau nak install secara zip file pun nanti akan ada error dan sebagainya. Jadi saya skip dulu untuk yang itu. Saya buat yang basic untuk dashboard menggunakan aplikasi lain. Okay, setelah kita dah buat heatmap ni. Okay, heatmap dah selesai. Anda boleh pergi kepada properties. Anda boleh jadikan dia default balik. Default maknanya jadikan dia kepada single symbol. Yang titik-titik tadi tu. Okay. Jadikan dia single symbol je. Okay. Sebab nextnya kita nak buat benda-benda yang berkaitan dengan statistical analysis. Sebelum kita pergi kepada publish. Kita nak publish sekejap lagi data kita ni. Okay. Anda boleh pergi kepada vector. Dan anda boleh tengok ada beberapa processing tool. Yang sangat berguna kepada PPKP. Saya tunjuk contoh Anda pergi kepada geoprocessing ni, anda akan nampak ada beberapa fungsi seperti buffer, clip, convex, difference, dissolve, intersection, symmetry, union dan lain-lain. Saya tunjuk paling senang lah. Saya tunjuk yang dipanggil sebagai buffer. Buffer ni adalah apa? Buffer ni adalah contohnya kita punya point tu tadi, berapa besar point kita tu tadi boleh pergi dan siapa yang overlay. Overlay maknanya katakan rumah 1, rumah 2. Dua-dua rumah ni tak ada air. Jadi, mana-mana rumah yang memang tak ada air, tak ada air, tak ada air dalam lingkungan 2 km sebagai contoh, maka kawasan tu ada masalah. So, kita boleh buat vector analysis. Ini dipanggil sebagai vector analysis. Saya ambil contoh, saya ambil data point saya sebagai input layer. Distance saya jadikan dia kepada 1 degree lah. 1 degree ni besar ni. Saya ambil 5 segment dan saya boleh run Dan saya akan tengok nanti, tak boleh. Besar sangat. Besar sangat. Ni terlalu besar. Terlalu besar. Sorry. Buffer 1 degree ni terlalu besar. Sebab dia sepatutnya 0.01. Okay, sekejap. Saya ubah balik. Vector, geoprocessing, buffer. Saya ambil 0.01. Okay. So, kita dah ada buffer. Okay, nampak tak? Apa yang terjadi kepada data saya? Dia ada bulat-bulat-bulat kan? Apa maksud bulat-bulat ni? Bulat ni maksudnya satu case tu, jarak dia adalah 0.01. 0.01 ni adalah, okay, 1 degree adalah bersamaan dengan, 1 degree berapa 100 kilometer? Sekejap
one decimal degree in meter. Okey, so kita katakanlah anda nak ambil 0.001 yang ini menggambarkan 11 meter. 0.001. 1 2 3 0.001. Saya ubah lagi, minta maaf. Sekali lagi pergi kepada vector, pergi kepada geoprocessing buffer. Okey, kita ambil 0.000001. Betul tak? 4 tepung puluhan. 1, 2, 3. 3. Ada 3 kosong kat situ. 0.000001. Okey. Saya akan run. Okey, dia akan keluarlah seperti yang saya tunjukkan sekarang ni. Buffer buffer. So, ini buffer saya lah. Buffer ni ada lebih kurang 11 meter lah. Ni kalau anda nak buat, contoh anda nak tengok antara pipe air kena tak, boleh tak nak masuk kepada kampung, contoh. So, anda nak kena tahu berapa jarak dan sebagainya, maka anda boleh gunakan buffer. Ni anda punya point. Ini point kamu. Okay, yang atas ni adalah buffer. Saya susun balik Saya susun. Okay. Okay, nampak Maknanya ini adalah lebih kurang 11 meter ni. Ini lebih kurang 11 meter. 10.6. Lebih kurang 11 meter lah. Radius dia. Ini contoh lah kalau siapa buat kawalan denggi ke apa, anda boleh tahulah. 200 meter radius. Kena tak? Macam ini anda boleh nampak contoh kawasan ni kan. Kawasan ni dia mempunyai radius yang agak signifikan lah. Dekat sini kalau anda tengok. Orang kat sini kan, dia macam island tau. Island maknanya dia seorang-seorang je. Tak ada isu. Katakan yang ini. Pipe dia bersambung. So ini semua akan ada isu. Sebab dia adalah pipe sambung. Contohlah kalau anda nak tengok. Sama juga macam ni. Ini fungsi penggunaan buffer. Okay. Ada banyak lagi processing analisis ni. Tapi saya tak kasi saya nak cerita semualah. Sebab nanti anda tak faham aplikasi dia. Tak apalah. Betul Anda tak faham Jadi kita ambil yang simple-simple je. Kita ambil simple-simple je. Okay, next. Next. Kita buat yang menariknya. Yang ini saya akan buat seketika. Lepas tu kita akan rehat. Tapi rehat saya tak boleh bagi lama-lama. Rehat saya bagi 15 minit je. Boleh sebab saya tengok banyak yang dah mula macam kicap jalin. Yang last ni saya tunjukkan, tapi anda mesti tunjukkan dia punya produk. Produk tak tunjuk, tak boleh rehat. Senang je cara ni. Okey, kita akan bawa poin-poin yang telah anda kutip di lapangan ke dalam Google. Itu saja yang kita akan buat. Kita nak bawa poin-poin ini ke dalam Google sebagai dashboard. Jadi anda boleh right click dulu, tengok kepada attribute table. Apa yang kita nak tunjukkan dekat dalam Google nanti. Okey, contoh paling senang kita nak tunjukkan total. Total orang lah, kita nak tunjukkan berapa ramai total orang. Paling ramai orang yang kita tengok dalam satu rumah ada lebih kurang 8 penghuni. Dan kita nak tengok juga perkara-perkara lain lah seperti status. Contoh status PPRT. Status PPRT ni maknanya dia orang susah lah kan. PPRT apa? Kawasan rumah rakyat termiskin kan. Jadi ini mungkin kita punya risiko lah. Maknanya orang itu memang PPR dan orang itu juga adalah mempunyai bilangan ahli keluarga yang ramai. Ini contoh. So salah satu cara yang paling mudah kita nak pakai apa? Kita pakai visualization, simbologi, betul tak? Kita tengok mana yang PPRT sama dengan kosong, maka dia akan colorkan. So kita tahulah ini kawasan yang kita perlu berikan keutamaan. Mana kawasan yang PPRT-nya berstatus ya dan dia ni memang ahli keluarga lebih daripada 3 orang, contoh, maka dia memang sangat-sangat diperlukan sistem. So itu adalah contohnya bagaimana kita nak membuat spatial query. Itu anda boleh buat kemudian lah. Saya tak tunjuk lah. Cuma saya nak tunjuk secara asas je. Macam mana data-data ni nak bawa ke internet. Cara dia, anda boleh tekan data point ni dan anda boleh tekan satu butang namanya export. Anda boleh pergi kepada save features as. Okay. Data ni nak bawa ke Google kan? Sekejap, saya kena check dulu status data ni, data apa. So, cara nak check status data, anda boleh pergi kepada open field calculator. Okay, tak apa. Saya tak nak cerita yang tu lah. Data point ni tadi, open, export, save features as. Save features as. Okay. Dah tekan dah? Dekat Hray ni, tolong tukar kepada KML.
KML pula lah, tadi subuh buat pakai X-ray, sekarang KML. Tekan kepada KML. KML, Keyhole Markup Language. Dah sudah? Tekan tiga titik kita ni tadi. Okay. Pada folder yang sama, tulis dekat situ, data point KML. KML. Tekan butang save dan tekan butang OK. Lepas tu anda boleh tekan butang add layer. Okay, dah sudah? Okay, dah sudah eh? Okay, apabila selesai, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh minimize. Boleh minimizekan anda punya QGIS. Now, kita nak terbitkan. Nak terbitkan ni maknanya kita nak publish lah. Kita nak publish kita punya data ni tadi ke dalam Google. Kenapa kita nak publish? Supaya orang-orang lain juga dapat melihat data yang telah kita collect dan giliran mereka untuk dapat bantuan kerajaan dalam konteks air bersih dan sebagainya lah. So, anda boleh pergi kepada anda punya My Maps. Tulis perkataan My Map, mymaps.google.com. Okay? So, kita akan create map. Jika anda ingat hari pertama semalam, kita masukkan data apa? Kita masukkan data point. Betul tak? Ha, kali ini kita tak nak masuk data point. Kita masuk data spatial. Ha, tapi data spatial kita dalam format KML. Dalam Google punya produk, hanya dua data yang sesuai dimasukkan, iaitu KML dan juga KMZ. Ha, ni dua je kita boleh masuk. Okey, tekan butang create a new map. Okey, dah tulis dah? Create new map. Dah sudah eh? Dah sudah. Okey. Lepas tu untitled map ni anda boleh bagi nama lah, iaitu data bakas. Ini semalam projek apa? Bakas ke? Bakas kan? Data bakas. Kita boleh tekan butang save. Ini anda dah belajar lah pada hari pertama hari tu. Kita boleh tekan butang import. Anda tekan import. Masukkan anda punya KML. Ini saya punya KML. Tadi kan saya dah save as kan? Data point KML. Saya masukkan saya punya KML. Okey. Selesai, saya masukkan KML, maka data saya akan ready untuk diterbitkan atau kita nak publish lah. Kita boleh preview dan hantar kepada bos kita. Bos, saya dah buat saya punya tugasan. Ini data-data saya. Bos boleh tengok kat sini dan maklumat spesial yang telah saya sertakan. Okay, ini contoh eh. So, next kita akan pergi kepada individual styles. Individual styles ni tuan-tuan dan puan-puan boleh tukar eh. Group places by ni anda tukar kepada contoh eh yang saya cakap tadi apa PPRT kan ya. Anda tekan PPRT ni so anda boleh nampak mana yang orangnya PPRT, mana yang bukan orangnya PPRT. Base map ni pun boleh tukar. Saya tukarlah contoh base map ni, saya ambil yang ini. Label ni pun sebenarnya saya boleh hidekan label ni. Sekejap ya, saya boleh hidekan label ni. Ini contohlah, ni kawasan PPRT banyak kat kawasan ini. Okey? Anda boleh lihatlah data-data ini, contoh eh macam bos kamu nak tengok kan. Mana yang PPRT? Yang ini. Apa data dia? Anda boleh tengok. Nama dia Kak Moh. Saya ambil hari itu 7 hari bulan 6, dia punya address as follow, dia lelaki, PPRT, dia keluarga dia lebih kurang 3 orang. So adakah dia penting untuk kita utamakan? Mungkin pentinglah sebab dia 3 orang kan, dia ada suami, isteri, anak contohnya. Dan kita ada seorang lagi status dia pula memang PPRT. Adakah dia perlu diutamakan? InsyaAllah mungkin. Yang ini, dia lelaki 3 orang, perempuan 1 orang. So total 4 orang. PPRT? Ya, dia PPRT. Dia pakai telaga tiup. Contoh. Okey, dekat sini apa ni? Kalau anda cuba bayangkan semua stesen persampelan bakas ataupun stesen persampelan Kemam, kalau gunakan kaedah ini, maka anda boleh dapat data ni almost real time. Maknanya kalau JKN, maaf cakap lah, JKN pun boleh pantau kamu. Dalam sesama JKN pun boleh dapat data tu secara terus. Boleh tahu dah. Line dekat sini berapa eh? Line dekat sini berapa eh? Dekat sini berapa eh? Yang IK kita dah buat persamplan. So, kita boleh nampak data tu secara visualization. Okay? Itu contoh menggunakan PPRT. Anda boleh tukar pula berdasarkan apa? Berdasarkan total. Kan ingatlah saya cakap semalam, kita ada total kan? Total data yang macam orang tinggi ataupun orang yang ramai ataupun sikit. Okey, yang macam mana nak hilangkan dia punya label ni, basically is more on preference lah. Anda boleh tukar, ni contoh anda boleh tukar bucket ni, boleh tukar kepada color kegemaran tuan-tuan dan puan-puan lah. Contohnya nak tukar kepada color bintang. Mana yang nombor 6 ni tukar color bintang. Maknanya nombor 6 ni adalah orang-orang yang memang mempunyai ahli keluarga yang agak ramai. Jadi ia perlu diberikan perhatian sebagai contoh. Okey, setakat ni dapat tak buat seperti yang saya buat?
Ke tak dapat? Dapat kan? Okay. So, anda boleh share. Okay, boleh tekan butang share. Okay, dekat share ni, anda boleh tekan butang anyone with the link can view. Anda boleh tekan. Dan anda boleh copy. Copy link ni. Link ni anda boleh copy. Dan anda boleh, contohlah, anda boleh buka incognito. Incognito ni adalah satu kawasan yang kita tak login apa-apa account untuk kita tunjukkan, tonjolkan data kita kat sini. So, nampak orang dah boleh nampak dia sebagai satu macam dashboard lah. So, kita boleh tengok mana yang nombor satu, mana yang nombor dua, mana yang kosong, mana yang satu. Ni contoh kan kita punya status tadi, PPRT ataupun tak PPRT kan. So, kita boleh nampak lah dekat sini. Okay, ini dashboard yang pertama. Sekejap lagi kita akan belajar dashboard yang kedua sebelum kita berhenti sepenuhnya pada... Macam mana tuan? Nak dapatkan ni macam mana? Okay, dekat ni tadi. Pertama, syarat dia, tuan-tuan dan perempuan, mesti tekan butang yang kepala ni. Kepala tambah ni. Kepala tambah ni, anda tekan butang share. Dan anda pastikan anda klik satu ikon yang bernama anyone with this link can view. Okay, kalau anda tekan let others search and find, yang ini membenarkan satu dunia tengok data kamu. Macam ini lebih kepada kita nak tengok sama kita lah, JKN dengan masyarakat dan sebagainya kan. Okay, anda boleh tekan butang copy the link. Link ni anda boleh copy dan anda boleh buka link ni. Dia akan buka sebagai Google Map Dashboard lah. Google Map Dashboard. Sekejap lagi lepas rehat, kita akan bawa Google Map Dashboard ni kepada Google Map kita sendiri yang kita boleh customize. Contohnya kita nak tengok berapa orang, berapa yang ramai, berapakah yang namanya perempuan dan ramai perempuan daripada lelaki. So kita boleh filter lagi dalam filter mengikut customization kita. Itu sekejap lagi lah lepas rehat saya tunjukkan. Cuma kat sini anda boleh tengok style data point ni, kalau saya boleh ulang balik semula, dia boleh ditukarkan bentuk dia mengikut ikon yang anda suka lah. Kalau anda rasa nak letak ikon sendiri pun boleh, tak silap saya. Contoh anda nak letak gambar peti kan. Gambar peti ni maknanya dia banyak sangat air. Contoh kan. So, contohlah kan, kalau kot-kot ada kan gambar peti. So, mana yang peti ni, kita tahu. Ini semua air banyak ni, terlebih daripada kota orang lain. Contoh, gambar ni apa benda dan sebagainya. Okay, so anda dah boleh nampak macam mana cara kita ambil data tadi daripada spatial kepada visualization menggunakan Google. Anda ni kira antara best yang saya rasa perlu amalkan lah benda ni, sebab benda ni sangat bermakna kan. Ni contoh kalau anda nak tukar base map kepada base map lain yang lebih santai dan tidak disantakkan dengan information yang lain, anda boleh fokus lah. Ni boleh nampak ada rumah. Okey, ini baru point data eh. Kalau anda ingat tadi kita ada jalan kan, anda pun boleh buat jalan. Jalan tu pun kalau anda boleh bayangkan dia adalah line. Line apa line? Line pipe eh. Pipeline eh. Daripada satu pipe kepada pipe yang lain, berhubung ke mana dan ke mana, yang itu pun kita boleh buat eh. Macam mana nak buat line? Nak pakai satu-satu, leceh kan? So, kita pakai point semalam ni. Kita pakai handphone, jalan dekat mana EKSB punya map. So, kita tahu ini ada point. So, kita boleh buat mapping lah. Itu sebagai contoh. Okay, last kali dekat sini ada satu perkataan yang dinamakan sebagai embed on my side. Ada tak? Bila anda tekan embed on my side, dekat sini dia akan ada satu perkataan yang dipanggil HTML code. HTML code ni nanti kita akan gunakan sebentar lagi ya. Ini saya bagi tahu dulu supaya kita tak lost. Dan lagi satu, last but not least, kita boleh tekan view in Google Earth. So anda boleh buka anda punya Google Earth dan anda boleh tengok apa yang anda telah buat itu dalam dunia yang Allah Ta'ala cipta ni. So anda boleh nampaklah dari segi data pentadbiran yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan punya apa nama data yang telah tuan-tuan dan puan collect tadi. So adakah data collection ini penting? Penting. Adakah data collection yang bagus itu pun penting? Sangat penting lah kan. Ini contoh data point yang tuan-tuan puan nampak. Ini lebih live lah. You boleh nampak lah data bakas yang kita dah buat dan bangunkan selama lebih kurang 2 hari lah. Kat sini data point yang 3, 4. Kita boleh susun lah mengikut keutamaan yang tuan-tuan dan puan-puan mahukan. So kalau tuan-tuan dan puan-puan ada mesyuarat kan, kalau macam saya dan tim, kalau macam kami yang orang epidemiologi ni, kita nak tengok contohlah the cases yang paling banyak. So kita boleh nampak lah mana cases yang paling banyak ada. So kita boleh nampak. So this is the high number of cases contoh. Ataupun high number of people lah macam ni kan. High number of orang yang ada kat kawasan tu kan. So kita akan gunakan.
Okey, kalau anda nak present dekat doktor pakar, anda nak present dekat pegawai epid, dekat jurutera kesihatan umum ataupun mana-mana pegawai kanan yang lain, anda boleh buat sebagai satu presentation slide, ya. Yeah? Dan anda boleh describe accordingly keutamaan-keutamaan yang dikehendaki oleh setiap satu kawasan. Okey, antara tempat-tempat yang saya nak utamakan adalah seperti berikut. Ini adalah profil peribadi yang berkenaan. Ingat ya, kami adalah daripada Oden team contoh. Oden team ni memang marketable lah eh. Okey, dan kalau misalnya kata anda tak puas hati lagi, bos anda tak puas hati, saya tak puas hatilah sebab awak punya ni macam tak berapa clear lagi. Kita boleh ambil orang ni pula, letak kat sini. Tak apa tuan. Tuan tak percaya, mari kita pergi ke kawasan yang berkenaan. Zoom. Zoom dia masuk ke kawasan tu. So boleh nampaklah kawasan ni macam mana. Comparekan dengan apa yang anda ambil pada data. Memang ianya sangat berguna lah. Ni quarters eh? Ni quarters eh? Oh, quarters ni macam tak berapa quarters eh? Oh, tak sampai eh? Oh, ni luar. Okay. Yang ini adalah data daripada Google lah eh. Nanti yang data yang daripada tuan-tuan puan memang ambil sendiri kan data yang tuan-tuan puan ambil. Okey. So ini adalah contoh apa yang bagus dan comel lah untuk saya sharekan kepada tuan-tuan puan. Sekejap lagi kita akan buat yang lebih comel daripada yang ini, tapi saya percaya tuan-tuan puan memerlukan rehat yang cukup. Jadi kita rehatlah dulu. Dalam pukul 11 kita sambung balik. Boleh eh? Nah, insya-Allah. Kita tangguh dulu, kalau ada soalan boleh tanya, kalau tak kita boleh minum-minum.